This is our ship and we are going for 3 days tonight to E11 and E8, and yeah, let's go fishing. Aduh, nang ya. Ya, Abang Edol kita sedang beraksi. Adakah? Abang Amai kita tengah strike. Lawa ni ya, Abang Amai Edol. Lawa ni ya, Abang Amai Edol. Dia aja lupa pakai boxer, pakai singlet. Ya Rabbi, masuk video lagi. Okey, mantap. Right lagi. Okey. Diam-diam, boleh pasal. Kak, tengok sini kak. Okey. Tania, anda Johan.